der kan lade gutti. Jeg kommer her. Jeg lader gutti. Jeg gutti, der hvor jeg går. Jeg vil være gutti, jeg har. Titta på Boe. Ahaha, lua tjali. Aku kawat timu, aku kawat dia kan bu, dia pelihara tak, tak lalu kunya, tadi, waktu labu William mana. Aku sangat nekuk. Tak lepas aku. Sekuat dah hidalah. Ini.